Cameron. Cakap lima sini. Kau lah selalu kesini ni. Jangan kau power. Mula nak kau. Apa kau sini ni? Ha? Paling kadang kau power. Kau sebaring ni lah ni. Ha? Aku mahu saja. Jangan cakap mati. Come by shit. Pasir yo. Woo! Oh, the one I'm broken. Oh, yo. Me, for my feet.